Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Ifa. Selamat tahun baru diucap kepada semua pembaca Amans dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Sebuah penyedia perkhidmatan internet baru dijangka akan hadir pada bulan Mac kelak dinamakan sebagai ConnectMe dan menjanjikan liputan 100% di Malaysia. Ia dijayakan dengan penggunaan internet yang dipancar melalui piring satelit dan menawarkan kelajuan mencapai 15 Mbps untuk pengguna. Samsung Malaysia kini telah mengemaskini harga jualan beberapa peranti mereka termasuk Galaxy Note Fan Edition yang kini dijual pada harga RM2,199. Oppo Malaysia pula kini telah mendedahkan harga jualan untuk Oppo F5 edisi Fata Amin di mana ia akan dijual pada harga RM1,298. Peranti ini boleh dipratempah bermula 5 Januari 2018 ini. Machine, iaitu pengedar rasmi Apple di Malaysia pula, kini telah memulakan program gantian semula bateri untuk iPhone 6 dan terkini di mana mereka menawarkannya pada harga bermula RM137. Dan akhir sekali, Lenovo kini telah memperkenalkan telefon dengan skrin nisbah 18:9 di bawah siri K iaitu Lenovo K320T. Namun, peranti berspesifikasi asas pertengahan ini hanya ditawarkan di China sahaja buat masa ini. Jadi, sekian saja rangkuman secara ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi dalam episod Amans 24. Saya Ifa untuk Amans. See you!